Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Aina binti Zainurin, nombor matrik 193783. Baiklah, pada hari ini saya akan menceritakan serba sedikit mengenai diri saya. Nama penuh saya Nur Aina binti Zainurin. Saya berasal daripada Kulai Johor sebab saya dilahirkan di Hospital Kulai Johor. Tapi ibu bapa saya berasal daripada Masjid Tanah Melaka. Saya dilahirkan pada tanggal 6 Oktober 1997. Jadi pada tahun 2020 ini saya berusia 23 tahun. Saya merupakan anak kedua daripada 5 orang adik-beradik. Sebab itu saya sentiasa berusaha untuk melakukan yang terbaik, terutamanya dalam pelajaran, sebab saya nak menjadi contoh yang terbaik untuk adik-adik saya. Baiklah, saya pada awalnya mendapat pendidikan di Sekolah Kebangsaan Bandar Tenggara 2. Kemudian saya mendapat pendidikan di Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Tenggara 2. Selepas sijil pelajaran Malaysia, saya melanjutkan pelajaran di tingkatan 6, iaitu di Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Tenggara. Dan alhamdulillah, berkat doa ibu bapa saya, saya berjaya melanjutkan pelajaran di Universiti Putra Malaysia dalam jurusan Bachelor Sastra Bahasa dan Linguistik Melayu. Alhamdulillah, pada tahun ini, iaitu pada tahun 2020, saya merupakan pelajar tahun akhir Bachelor Sastra Bahasa dan Linguistik Melayu. Bapa saya bernama Zainurin bin Makdin, ibu saya bernama Hanizah binti Wahab. Kedua-dua mereka merupakan guru. Jadi pada awalnya saya sangat meminati karier sebagai guru, tapi Allah telah aturkan jalan saya ke arah yang mungkin lebih baik daripada itu. Tapi saya tidak mudah berputus asa. Mungkin saya boleh mengajar orang lain dengan cara yang berbeza. Sekian daripada saya. Terima kasih.